saya mengalami period pain yang kritikal selepas penggunaan Inner Tree selama 2 bulan daripada Januari 2010 hingga Februari 2010. Kesakitan period pain saya telah berkurangan dan selepas mengamalkan Inner Tree sehingga sekarang selama 2 tahun dan period pain memang tak ada lagi. Kesimpulan yang kedua adalah Dr. Special. Anak buah kepada partner saya telah menggunakan produk Dr. Special. Penyakit anak buah dia adalah kutis, di mana kutis ni gatal dan bila digaru berdarah. Selepas penggunaan Dr. Special selama 1 minggu, kutis tersebut beransur kering dan sehingga sekarang beransur pulih.